infrastruktur dan teknologi perubatan penerbangan TUDM antara yang terbaik di dunia. Penduduk terjejas banjir di Pahang terus meningkat. Assalamualaikum, saya Muhammad Akhtar Haji Hamzah. Dan saya Syuhaidah Arifin. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak selamat kembali ke tanah air selepas melakukan lawatan kerja ke Arab Saudi atas undangan Raja Arab Saudi, Raja Salman. Dalam catatan terbaharu di blognya, Perdana Menteri mengulas apabila tiba betapa sejuknya cuaca negara ketika ini. Tambah Datuk Seri Najib, cuaca sejuk ini sama seperti di Jeddah. Cuaca sejuk melanda negara ketika ini dipercayai akibat tempias daripada angin sejuk akibat tekanan tinggi di China. Sementara itu, Datuk Seri Najib berkata hubungan antara Malaysia dan Arab Saudi yang terjalin sekian lama dan terus tambah akrab dengan kunjungan penjaga dua kota suci, Raja Salman ke Malaysia tahun lalu. Secara keseluruhannya memberi manfaat dalam meningkatkan pelaburan perniagaan, pendidikan serta keagamaan. Datuk Seri Najib juga menyatakan dalam pertemuan empat mata dengan Raja Salman beberapa perkara seperti yang dipersetujui dalam kunjungan baginda terdahulu ke Malaysia dibincangkan. Ini termasuk kerjasama keselamatan, ekonomi dan penubuhan pusat keamanan antarabangsa Raja Salman di Putrajaya. Datuk Seri Najib melahirkan terima kasih kepada Raja Salman atas layanan istimewa sepanjang beliau dan rombongan berada di Arab Saudi. Sebarang keperluan untuk Institut Perubatan Penerbangan IPP tidak ditentukan sepenuhnya oleh pengurusan tertinggi Kementerian Pertahanan semata-mata. Sebaliknya, Menteri Pertahanan Dato' Sri Hishamuddin Tun Hussein berkata kuasa pemilihan aset dan fasiliti diberi kepada pegawai dan anggota yang mengendalikan aset itu sendiri. Jelas Datuk Seri Hishamuddin, ia sejajar dengan usaha kementerian dalam menggalakkan agenda transformasi nasional 2050 TN50 dilaksanakan di setiap peringkat. Mempunyai niche atau kelebihan-kelebihan tertentu yang boleh diletakkan setaraf dengan negara-negara yang jauh lebih maju dengan kita. Tetapi pada masa yang sama, pendekatan kita ialah untuk memberi pengupayaan kepada the stakeholders and the end users untuk menentukan apa keperluan mereka. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas membuat lawatan kerja ke IPP dan tinjauan kesiapsiagaan pesawat TUDM di Pangkalan Udara Subang. Tinjauan turut meliputi beberapa aset TUDM yang akan melalui proses naik taraf termasuk helikopter Nuri, pesawat pengangkut C-130 dan pesawat pejuang Hawk 208. IPP bukan sahaja menyediakan latihan kepada anggotanya, malah teknologi dan infrastruktur yang disediakan turut menarik minat negara luar seperti Australia, Thailand dan Filipina untuk menghantar anggotanya bagi menjalani latihan di institut itu. Antara latihan yang disediakan termasuk High G Training Hypoxia Indoctrination, latihan kerusi anjal dan Special Disorientation. Kertas siasatan berhubung pemindahan hak milik tanah Felda di Jalan Semarak dijangka diserahkan kepada Jabatan Peguam Negara minggu depan. Ketua Polis Negara Tan Sri Muhammad Fuzi Harun menjelaskan siasatan masih berlangsung dan beberapa saksi lagi akan dipanggil bagi melengkapkan siasatan kes itu. I cannot comment how many percent, 50, 60, 70%. It depend on the ongoing statement and investigation by our officers, but our officers is working seriously on this. And we hope to submit the papers next week, maybe end of this week, not early week, maybe end of next week.
Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas perasmian Pejabat Sekretariat ASEAN Nepal dan serah terima tugas pengarah eksekutif Sekretariat ASEAN Nepal di Kuala Lumpur. Minggu lalu, bekas pengerusi Felda Tan Sri Muhammad Isa Abdul Samad antara dipanggil memberi keterangan kepada Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Bukit Aman berhubung isu pemindahan hak milik tanah Felda itu. Felda berisiko kehilangan hak ke atas tanah strategik di Jalan Semarak yang dianggarkan bernilai 200 juta ringgit apabila ia dipercayai bertukar hak milik menerusi transaksi yang diragui sejak 2015. Susulan aduan Persatuan Penjaja dan Perniagaan Kecil Bukit Bintang Kuala Lumpur terhadap kerosakan jalan raya dan sistem perparitan di kawasan Segi Tiga Emas itu. Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL telah memulakan proses menaik taraf sistem perparitan dan jalan raya di lorong belakang Jalan Alor sejak dua minggu lalu. Ahli Lembaga Penasihat DBKL, Datuk Lau Hui Kiong berkata beberapa tiang lampu di jalan tersebut akan ditambah untuk kemudahan pengguna. Zon yang kita berikan iaitu fokus untuk kebersihan kerana kawasan merupakan kawasan kunjungan iaitu pelancong terutamanya overseas, luar negara dan di mana kawasan ini juga, kawasan Bukit Bintang merupakan kawasan adalah golden triangle untuk bukan saja pelancong luar negara tapi orang tempatan juga. Tambah beliau, satu dasar akan diperkenalkan selepas pembaikan tersebut di mana Jalan Alor akan ditutup untuk kenderaan keluar dan masuk dari 5 petang hingga 5 pagi agar penjaja dapat berniaga pada waktu malam. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas melawat kawasan di Bukit Bintang itu. Sementara itu, pengerusi Persatuan Penjaja dan Perniagaan Kecil Bukit Bintang, Si Fu Hong menyatakan puas hati kerana aduan sebelum ini cepat diambil tindakan. Lebih pada 20 tahun, jalan ini memang rosak dengan dia itu longgang memang tenggelam. So selepas Jalan Alor upgradation, right? So saya dapat banyak komplain dengan ini pasar malam akan buka and sini ada berapa baca hotel. So diorang minta yang saya settlekan masalah ini. Selepas saya bagi surat untuk Datuk Wilson Lau, dalam lebih pada satu bulan DBKL sudah start action. Inisiatif DBKL untuk membaiki jalan raya dan sistem perparitan yang dijangka siap sebelum tahun baru Cina ini. Perkembangan banjir di Pahang, jumlah penduduk terjejas banjir di Pekan dan Rompin terus meningkat kepada 738 orang hingga lewat petang tadi berbanding 401 orang pada tengah hari. Mereka ditempatkan di 10 pusat pemindahan sementara PPS. Menurut portal info banjir, Jabatan Kebajikan Masyarakat di Pekan dua lagi PPS baharu dibuka iaitu Sekolah Kebangsaan Sinar Mutiara yang menempatkan 249 orang dan SK Seri Terentang 21 orang. Manakala di SK Temai 93 orang, SMK Peramu Jaya 89 orang, Pusat Pemindahan Pulau Manis 75 orang, Balai Raya Kampung Tanjung Pulai 39 orang, Pusat Pemindahan Kampung Lamir 38 orang dan SK Aceh 9 orang. Di Rompin, jumlah penduduk terjejas turut bertambah kepada 125 orang berbanding 118 orang tengah hari tadi. Mereka ditempatkan di dua PPS iaitu SK Tekek, Tioman dan Dewan Orang Ramai Leban Condong. Di Johor, jumlah penduduk yang terjejas banjir ditempatkan di empat pusat pemindahan di Segamat dan Mersing. Mereka kekal 127 orang daripada 32 keluarga. Seramai 64 orang penduduk terjejas daripada 16 keluarga masih berada di pusat pemindahan Balai Raya Gemerih, Balai Badang dan Balai Raya Kampung Pogoh di Segamat. Sementara di dua pusat pemindahan di Mersing menempatkan 63 orang penduduk daripada 16 keluarga. Hujan lebat diramal berterusan di beberapa daerah. Untuk mengetahui perkembangan cuaca, kita ke Met Malaysia bersama pegawainya, Wan Muhammad Hafiz Husin. Ya, silakan Wan.
Terima kasih rakan penyampai dan kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita berikan perhatian kepada amaran cuaca terperingkat yang telah dikeluarkan oleh Jabatan Meteorologi Malaysia. Amaran cuaca buruk telah dikeluarkan yang mana hujan lebat dijangka berterusan berlaku di negeri Johor yang melibatkan daerah Segamat, Keluang, Mersing, Kota Tinggi, Johor Bahru dan Kulai dan juga di negeri Pahang yang melibatkan daerah Rompin, Pekan dan juga Kuantan. Amaran cuaca waspada juga dikeluarkan di Negeri Sembilan, Melaka, Johor iaitu di daerah Tangkak, Muar, Batu Pahat dan Pontian, di Negeri Pahang iaitu daerah Bentong, Temerloh, Maran, Ber dan juga Jerantut dan juga di Negeri Terengganu iaitu di daerah dan Kemaman dan tidak lupakan juga di Negeri Sarawak yang melibatkan bahagian Mukah, Sibu, Sarike, Betong, Seriaman, Samarahan, Serian dan juga Kuching yang mana hujan lebat dijangka boleh berlaku dalam tempoh ini. Orang ramai diminta untuk mengambil langkah berjaga-jaga. Seterusnya kita balik ke paparan carta angin dan dapat diperhatikan pada ketika ini kita menerima pengaruh angin daripada arah timur laut dengan kelajuan yang agak kencang sekitar 50 km sejam dan ianya beralih arah memasuki ke negeri Sarawak dengan kelajuan agak sedana sekitar 20 hingga 30 km sejam. Justru itu Jabatan Meteorologi Malaysia juga telah mengeluarkan amaran angin kencang seteruk bergelora kategori pertama, kedua dan juga di ketiga. Dan amaran kategori pertama dikeluarkan bagi kawasan yang diloretkan dengan warna kuning, kategori kedua diloretkan dengan warna jingga dan kategori ketiga diloretkan dengan warna merah. Dan amaran kategori pertama ini juga melibatkan kawasan di kawasan perairan negeri Sarawak yang melibatkan kesemua kawasan perairan negeri Sarawak di wilayah Pesisir Labuan dan juga di negeri Sabah yang melibatkan di kawasan pedalaman, pantai barat dan juga di bahagian Kudat. Dan amaran kategori kedua juga melibatkan di kawasan perairan negeri Kelantan dan amaran kategori ketiga melibatkan di kawasan perairan negeri Terengganu, Pahang dan juga Johor Timur yang mana keadaan ini adalah berbahaya kepada bot-bot kecil serta sukan dan rekreasi laut, aktiviti perkapalan, aktiviti menangkap ikan dan juga kepada pekerja-pekerja yang berada di pelantar minyak. Sekian saja itu yang boleh saya kongsikan pada malam ini. Sekian saja daripada Jabatan Meteorologi Malaysia, saya Wan Hafiz. Assalamualaikum. Terima kasih Wan Muhammad Hafiz Husin. Sejajar dengan aspirasi transformasi nasional 2050 TN50, syarikat penyedia telekomunikasi Celcom Axiata Berhad terus komited menjalankan pelbagai program yang berkaitan. Melalui program Parents Unite for Online Safety, ia merupakan salah satu kerjasama kerajaan dan syarikat korporat dalam membawa mesej kesedaran tentang keselamatan secara dalam talian kepada rakyat. Menurut Menteri Belia dan Sukan Khairi Jamaluddin, program tersebut berkaitan kempen keselamatan yang memfokuskan generasi muda. Ia dilaksanakan lebih awal walaupun TN50 hanya akan dilancarkan September depan. Ini adalah contoh bagaimana idea-idea yang datang daripada dialog TN50 yang kita telah laksanakan sejak tahun lepas lagi. Dapat dilaksanakan sebagai idea. Tak perlu kita tunggu sehingga dasar TN50 dilancarkan pada bulan September. Tetapi Celcom adalah contoh. Program ini juga merupakan satu kebimbangan dan masalah masa depan yang ditekankan belia dalam perkembangan teknologi masa kini sepanjang dialog TN50 dijalankan. Tambah Khairi, beberapa lagi aspirasi janaan TN50 kerjasama dengan syarikat korporat, swasta dan syarikat berkaitan kerajaan akan diumum dalam waktu terdekat. Beliau berkata selepas merasmikan program kesedaran keselamatan dalam talian, Celcom mendukung aspirasi TN50 di ibu negara. Sebanyak 175 pusat internet Satu Malaysia PI1M di seluruh negara bakal dilengkapi dengan aplikasi penapisan internet Kids Safe. Program Majlis Negeri Sembilan Berselawat tahun 1439 Hijrah bersamaan 2018 Masihi kini berlangsung di Kompleks Belia dan Sukan Paroi Seremban. Dan sempena Hari Keputeraan yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan, Tuanku Muhriz Ibni Almarhum, Tuanku Munawir. Untuk perkembangannya, kita lintas langsung bersama wartawan Hana Adlin di lokasi. Silakan Hana. Terima
Terima kasih rakan penyampai akhtar dan syuhada di Angkasa Puri. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam satu Malaysia. Saya Hana Adlina Sajun Ahmad langsung dari Kompleks Belia Sukan Paroi Seremban Negeri Sembilan sempena Majlis Negeri Sembilan Berselawat yang akan bermula sebentar sahaja lagi saudara. Dan laungan serta bait-bait indah memuji kebesaran junjungan mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan berkumandang menghiasi pentas utama ini, menghiasi malam indah ini saudara, sempena sambutan Hari Keputeraan Duli Yang Maha Mulia yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan Tuanku Muhriz Ibni Almarhum Tuanku Munawir. Dan bertuahnya kami pada malam ini kerana turut berangkat hadir bersama mengimarahkan lagi Majlis Negeri Sembilan Berselawat ini adalah Duli Yang Maha Mulia yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan Tuanku Muhriz Ibni Almarhum Tuanku Munawir bersama Duli Yang Maha Mulia Tunku Ampuan Besar Negeri Sembilan Tuanku Aisyah Rohani binti almarhum Tengku Besar Mahmud serta kerabat diraja yang lain. Juga berangkat sama pada malam ini saudara Yang Teramat Mulia Tunku Besar Tampin dan Yang Teramat Mulia Datuk Undang Yang Empat. Baik, bersama-sama saya di ketika ini Pengarah Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Sembilan Datuk Selamat Paigo. Terima kasih Datuk sudi bersama kami. Terima kasih Ana. Baik Datuk, mungkin Datuk boleh berkongsi bersama kami antara pengisian dan juga aktiviti Negeri Sembilan Berselawat pada malam ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pada malam ini kita telah dapat bersama-sama berkumpul rakyat Negeri Sembilan secara keseluruhannya untuk bersama-sama menghadiri Majlis Negeri Sembilan Berselawat, di mana ini merupakan majlis acara agama yang pertama untuk tahun 2018 ini. Dan saya percaya kalau kita lihat ramai masyarakat yang mula memenuhi padang ini, di mana pada malam ini pengisian di antara pengisian yang adanya adalah kita akan sama-sama berselawat, yang mana akan dipimpin insyaAllah oleh Syekh Habib As-Sagaf. Dan di samping itu kita juga akan mengisi tausiah yang insyaAllah akan disampaikan oleh Al-Fadil Syekh Abdul Razak Masri. Dan saya percaya ini adalah merupakan satu peluang yang sangat baik yang dinanti-nantikan oleh masyarakat Negeri Sembilan. Dan pada malam ini juga inilah peristiwa yang dinanti-nantikan oleh masyarakat Negeri Sembilan. Dan mudah-mudahan pada malam ini bersama-sama dapat berselawat dan dapat bersama-sama memenuhi perkara-perkara yang baik supaya kita akan terus mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan istimewa juga ini merupakan satu hadiah kepada Duli Yang Maha Mulia Yang Tuan Besar, kerana majlis berselawat pada malam ini merupakan perkara yang sangat baik. Dan kebetulan dua hari lagi akan berlangsungnya ataupun tibanya tarikh keputeraan Duli Yang Maha Mulia dan sinonim dengan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik Datuk, ini merupakan kali ketiga Majlis Negeri Sembilan Berselawat diadakan, ya. Dan sambutan saban tahun semakin menggalakkan. Jadi tidak keterlaluan kalau saya kira ini merupakan salah satu platform dan juga manifestasi perpaduan rakyat jelata di Negeri Sembilan. Komen Datuk. Ya, sudah mestinya. Dan kebetulan tema pada tahun ini Majlis Keagamaan di seluruh Malaysia iaitu Kesatuan Ummah, Kesejahteraan Negara. Dan ini juga merupakan manifesto di Negeri Sembilan, di mana kesatuan ataupun platform yang ada ini, Majlis Negeri Sembilan Berselawat ini dapat menyatupadukan ummah, dan perkumpulan ataupun perhimpunan pada malam ini dapat menyatukan setiap lapisan umat Islam. Dan ini juga dapat menggabungkan dari masyarakat bawah sehinggalah ke peringkat atasan pemerintah. Dan ini merupakan satu kumpulan yang sangat baik. Bersama-sama kita mengambil kesempatan untuk kita bersama-sama berselawat, di mana selawat ini merupakan satu yang sangat dianjurkan. Malah Rasulullah sendiri mengakui bahawa sesiapa yang berselawat ke atas baginda, Allah akan membalas selawatnya sebanyak 10 kali. Tidak setakat itu, akan gugur sebanyak 10 kesalahan. Ditambah lagi dengan meningkatnya sebanyak 10 darjat. Dan kita ambil peluang pada malam ini, mudah-mudahan dengan berkumandangnya kita berselawat bersama-sama, dan saya percaya ini merupakan satu yang sangat baik dan manfaat yang besar kepada masyarakat Negeri Sembilan. Dan diharapkan perkara ini akan diteruskan nanti insyaAllah.
Baik, terima kasih Datuk sudi bersama kami pada malam ini. Baik saudara, itu dia sedikit perkongsian berkenaan dengan aktiviti dan juga pengisian sepanjang sambutan Hari Keputeraan Duli Yang Maha Mulia yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan, Tuanku Muhriz Ibni Almarhum Tuanku Munawir kali ke-70. Dan sekian saja daripada kami langsung dari Kompleks Belia Sukan Parui Seremban Negeri Sembilan, sempena Majlis Negeri Sembilan Berselawat. Kembali bersama Akhtar dan Syuhada di Angkasa Puri. Silakan. Simpan dadah dalam rumah, sepasang suami isteri direman 7 hari. Laporannya seketika nanti. Memperkenalkan akaun muamalat GoldEye. Dapatkan emas serendah RM10 untuk membina masa depan anda. Dan kami akan menyimpan emas anda secara percuma. Miliki emas anda semudah ini. Hanya di Bank Muamalat. Seorang anggota polis yang bertugas di Kuala Lumpur antara 8 individu ditahan PDRM dalam ops dadah sekitar Ibu Negara Johor Bahru dan Negeri Sembilan malam tadi kerana dipercayai menganggotai satu sindiket dadah. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik JSJN Bukit Aman, Datuk Seri Muhammad Saleh berkata, siasatan awal mendapati anggota polis berkenaan bertindak sebagai perantara dan juga pengedar dadah. Menurutnya, anggota polis tersebut telah ditahan di setapak dan merupakan anggota polis berpangkat rendah. Anggota polis yang berumur 30-an bertugas di cawangan perundangan. Hasil daripada rampasan dadah ini boleh digunakan oleh seramai 51,810 penagih. Siasatan juga dijalankan di bawah seksyen tiba kesalahan atas jatuh api kerana memiliki peluru tanpa permit. Operasi yang bermula 11 malam tadi itu turut memberkas sepasang kekasih yang disyaki dalam sindiket terbabit. Dalam masa sama juga, 5 anggota kumpulan berkenaan turut ditahan malam tadi. Kesemua suspek yang terlibat berumur dalam lingkungan 32 hingga 59 tahun. Antara dadah yang dirampas ialah syabu, ketamin, ganja, pil Aramin 5 dan ekstasi yang berjumlah hampir RM800,000. Turut dirampas wang tunai berjumlah RM2.1 juta, 8 buah kenderaan pelbagai jenis, barang kemas serta 50 biji butir peluru. Kesemua suspek kini ditahan reman selama 7 hari bermula hari ini. Kes disiasat mengikut Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952 dan Seksyen 117 Kanun Prosedur Jenayah. Sepasang suami isteri bakal berdepan hukuman gantung sampai mati mandatori kerana ditangkap memiliki pelbagai jenis dadah bernilai lebih RM194,000. Menurut Ketua Polis Daerah Kuching ACP Abang Ahmad Abang Julai, semasa pemeriksaan dijalankan ke atas kenderaan suspek di Muara Tabuan petang semalam, polis menjumpai dadah jenis syabu seberat 2.1 gram dan 100 biji pil Aramin 5 seberat 27.6 gram. Hasil pemeriksaan lanjut di kediaman suspek, pihak polis turut menjumpai dadah yang disimpan di rumah berkenaan. Di dalam beg ini mengandungi 163 paket plastik Lutsina berisi ketulan-ketulan kristal. Yang ini ya. Yang ini semua ini berbentuk macam inilah. Berbentuk macam ni. Lutsina. Dan dalam sana juga didapati sabu. Sabu seberat 611.79 gram. Rampasan dadah itu merupakan rampasan terbesar di Kuching bagi tahun 2018. ACP Abang Ahmad dalam sidang media di Kuching turut mendedahkan suspek wanita itu merupakan warga negara Indonesia. Suspek yang masing-masing berumur 45 dan 40 tahun itu akan didakwa di bawah Seksyen 39B, Seksyen 39A dan Seksyen 15-1-A Akta Dadah Berbahaya 1952. Polis Perak sudah mengenal pasti beberapa individu disyaki terlibat dengan kumpulan militan Daesh di negeri itu. Ketua Polis Perak, Datuk Hasnan Hassan, bagaimanapun,
tidak mendedahkan lokasi mereka kerana siasatan masih dijalankan dan tangkapan akan dilakukan dalam waktu terdekat. Bilangan saya tak bagi tahu dengan nyata di sinilah, but they are. Saya termasuk kaki tangan kerjaan. Menyokong pada Daesh dan juga yang menyokong pada suami yang telah pun menganggotai Daesh. Beliau berkata demikian selepas menyaksikan majlis serah terima tugas jawatan Ketua Jabatan Siasatan Jenayah, Ketua Jabatan Integriti dan Pematuhan Standard, Ketua Polis Daerah Taiping, Pengerusi Perkab IPK Perak dan Daerah Taiping di Ipoh mengenai perkembangan kes samun berkumpulan di Kampung Rapat Ipoh 27 Disember lalu. Datuk Hasnan berkata pegawai dan anggota polis yang terlibat kini diberi tugas dalaman sementara menunggu siasatan selesai. Susulan kejadian tanah runtuh di kilometer 36 Jalan Marak Parak Ranau, Kota Marudu pagi tadi. Jabatan Kerja Raya JKR memaklumkan punca kejadian disebabkan kegagalan cerun tambak akibat hakisan air hujan yang berterusan sejak dua hari lepas. Jurutera Daerah JKR Jonathan Gisong menjelaskan pihaknya telah memasang papan tanda amaran di lokasi kejadian. Beliau yang dihubungi RTM menasihatkan agar kenderaan berat tidak melalui jalan berkenaan. Bagaimanapun, kenderaan kecil masih boleh melalui jalan itu untuk perjalanan sehala. Menurutnya, pihak JKR akan memantau keadaan dari semasa ke semasa untuk mengenal pasti tahap keselamatan jalan raya tersebut. Kejadian tanah runtuh sepanjang 30 meter itu mengakibatkan seorang penunggang dan seorang pembonceng motosikal maut di tempat kejadian. Mangsa yang maut dikenal pasti sebagai Jaimin Bin, 46 tahun dan Edmund James, 22 tahun. Sebuah kilang barangan elektrik dikenakan denda RM2,000 oleh Mahkamah Magistret Air Keruh Melaka kerana kesalahan mengambil 46 orang pekerja bawah umur. Dan keputusan itu diputuskan Magistret Muhammad Firdaus Saleh selepas syarikat itu yang diwakili pengurus bahagian sumber manusianya membuat pengakuan bersalah atas pertuduhan. Mengikut kertas pertuduhan, syarikat berkenaan yang merupakan majikan kepada Muhammad Alif Ikram Abdullah yang ketika itu berusia 17 tahun 4 bulan. Satu siasatan telah dijalankan sejurus menerima aduan daripada pegawai pemeriksa Jabatan Tenaga Kerja Negeri Melaka. Majikan juga didapati mengarahkan para pekerjanya yang berumur kurang 18 tahun dan berjawatan sebagai operator pengeluaran untuk bekerja shift malam, iaitu dari 8 malam sehingga 6 pagi keesokan. Kesalahan itu dilakukan pada 27 April 2017 lalu. Syarikat berkenaan didakwa mengikut Seksyen 6-1-A Akta Kanak-Kanak dan Orang Muda Pekerjaan 1966 yang memperuntukkan hukuman denda tidak melebihi setahun atau kedua-duanya sekali. Pelakon dan pengarah filem berusia sekitar 30-an direman 4 hari bermula hari ini bagi membantu siasatan selepas dipercayai menampar anggota polis dan menendang dua orang awam di Kota Damansara, Petaling Jaya semalam. Perintah reman itu dikeluarkan oleh Magistret Zaki Ashraf Zubir di Mahkamah Petaling Jaya. Pelakon berkenaan yang berpakaian lokap berwarna ungu dan diiringi anggota polis tiba di Kompleks Mahkamah Petaling Jaya pukul 10.07 pagi tadi. Prosiding mengambil masa 15 minit sebelum dia dibawa keluar pada pukul 10.50 pagi. Semalam, pelakon dan pengarah berkenaan ditahan selepas menampar anggota polis dan menendang dua orang awam di kaunter aduan Balai Polis Kota Damansara termasuk disahkan positif dadah jenis ganja. Kes disiasat mengikut Seksyen 323 Kanun Keseksaan, Seksyen 90 Akta Polis kerana berkelakuan tidak senonoh dalam balai polis serta Seksyen 15(1)A Akta Dadah Berbahaya 1952 dan Seksyen 353 Kanun Keseksaan. Dua lelaki direman 5 hari sehingga Selasa ini bagi membantu siasatan kes rasuah pengurangan bayaran denda kerana kesalahan pengubahsuaian kotak meter Tenaga Nasional Berhad TNB di sebuah rumah di Johor baru-baru ini.
Dan kes disiasat mengikut Seksyen 17-A Akta SPRM 2009 kerana meminta dan menerima rasuah. Perintah reman itu dikeluarkan penolong pendaftar Mahkamah Khas Rasuah Nur Hayati Muhammad Saini. Tertuduh berusia 28 tahun, mengaku sebagai pekerja TNB ditahan petang semalam di pejabat SPRM Seremban selepas menerima suapan RM1,000. Sementara rakannya ditahan malam tadi di lokasi berasingan selepas menerima rasuah sebanyak RM500. Jika sabit kesalahan, penjara maksimum 20 tahun, denda 5 kali ganda nilai suapan atau RM10,000 atau mana-mana lebih tinggi. Jepun bersedia menawarkan kepakaran sistem kereta api laju terkemuka dunia Shinkansen jika berjaya memenangi bidaan untuk kontrak kereta api keberkelajuan tinggi Kuala Lumpur Singapura HSR. Duta Besar Jepun ke Malaysia Makio Miyagawa yakin negaranya akan menawarkan pakej kewangan terbaik yang akan membantu Malaysia dan Singapura mengurangkan sebanyak mungkin beban kewangan bagi memperkenalkan sistem ini. Advantage of the Shinkansen, which is that they can, you see, they have been operated for almost 50 years without any fatal human capital problems. This the merit of Shinkansen is based upon the superiority of the hardware technology as well as the excellence of the software operations. And this software operations is based upon the accumulated know-how of the engineers and operators in Japan. Jelasnya, selain pemindahan teknologi, pakej menyeluruh yang ditawarkan bakal memberi manfaat kepada pembangunan syarikat vendor tempatan di Malaysia dan Singapura. We are trying to offer as much as technologies to Malaysians and Singaporeans. We would be very happy to train the officials, operators, engineers of Malaysians and Singaporeans so that they can start operations by themselves, if possible, from the day one. Bidang untuk projek HSR perlu dikemukakan sebelum pertengahan tahun ini dan kontrak dijangka diberikan pada penghujung 2018. Antara negara lain yang turut membida untuk projek infrastruktur terbesar di Asia Tenggara itu adalah China, Korea Selatan dan Perancis. Pemeriksaan awam bagi pelaksanaan projek HSR Kuala Lumpur Singapura terus menerima maklum balas memberangsangkan sejak ia bermula pada November lalu. Setakat ini, pemeriksaan awam itu telah menarik lebih 20,000 pengunjung. MyHSR Corporation dalam satu kenyataan memaklumkan sehingga 11 Januari 2018, 95% responden yang memberi maklum balas menyokong projek tersebut. Manakala 94% lagi menyatakan mereka akan menggunakan sistem pengangkutan awam itu. Maklumat lebih lanjut dan lokasi pemeriksaan awam boleh didapati dengan melayari laman sesawang MyHSR. Institut Bank-Bank Bertauliah Asia AICB melancarkan pensijilan baharu bagi juru audit bank CBA yang memberi penekanan terhadap pengauditan teknologi maklumat. Pengerusi AICB Tan Sri Azman Hashim berkata, CBA ini penting memandangkan serangan cyber merupakan antara risiko utama bank ketika ini. To finish, and I think there'll be in demand. You know, these people who qualify will be in demand. This is a big requirement for it, because nowadays there is need for to ensure things are done correctly.
Pelancaran CBA ini juga sangat diperlukan untuk meningkatkan standard audit kewangan dalam sistem kewangan di negara ini. Beliau yakin ramai juru audit berkelayakan akan mendaftar untuk mendapatkan sijil tersebut berikutan permintaan industri yang tinggi. Para profesional bank yang memegang sama dan ada ijazah, diploma atau sijil dengan 3 tahun pengalaman audit juga boleh memohon untuk mendapatkan sijil CBA. Koperasi Koop Bank Persatuan Malaysia Berhad CBP bercadang untuk mempelbagaikan sumber pendapatan syarikat dengan memberi tumpuan kepada produk Ar-Rahnu. Menurut pengerusinya, Kamari Azman Johari, untuk itu CBP menyasar untuk menawarkan pembiayaan melebihi RM170 juta ringgit di bawah skim Ar-Rahnu menjelang tahun 2020. Bagi tahun ini, CBP juga menyasar kadar pertumbuhan pengeluaran pembiayaannya sehingga 20% berjumlah RM815 juta. Dengan pertumbuhan modal, kita ada beberapa perancangan kita akan buat. Antaranya ialah mempelbagaikan produk-produk baru. Termasuklah Ar-Rahnu. 2020 kita menjangkakan kita boleh provide sebanyak RM170 juta loan. Baru ya. Koop Bank Persatuan juga kini sedang mempergiat usaha untuk meningkatkan pendapatan berasaskan fee sebanyak 10% setiap tahun. Untuk mencapai sasaran itu, ia meneroka peluang perniagaan bersama rakan-rakan takafulnya. Berdasarkan prestasi semasa dan prospek pertumbuhan diraih, Koop Bank Persatuan yakin dapat memberikan antara 8 hingga 10% kepada ahli koperasi menjelang 2020. Saudara, sebentar tadi telah pun masuk waktu solat Fardu Isyak bagi wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan kawasan-kawasan yang sewaktu dengannya. Dan selamat menunaikan solat Isyak. Setakat ini, 10 pelabur potensi dari dalam dan luar negara menunjukkan minat untuk melabur di kawasan perindustrian Lembah Cuping. Pembangunan kawasan bekas ladang tebu seluas 2,492 ekar itu meliputi dua fasa dan dijangka siap sepenuhnya menjelang 2025. Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Menteri Besar Perlis MBI Zulkafli Ahmad berkata fasa pertama pembangunan perindustrian Lembah Cuping telah berbuna pada April tahun lalu. Kawasan perindustrian itu terbahagi kepada 3 kluster utama yang mampu menjana pulangan pelaburan. Beliau ditemui media pada taklimat mengenai peluang pelaburan di Perlis. Selain itu, Kerajaan Persekutuan telah memperuntuk RM724 juta ringgit untuk membangunkan infrastruktur di kawasan itu di bawah rancangan Malaysia ke-11. Kerajaan Negeri Johor akan membuka pendaftaran skim sewa beli untuk unit rumah pangsa yang masih kosong di Rumah Pangsa Haji Manan dan Rumah Pangsa Taman Bersatu Keluang kepada individu yang layak. Sebanyak 116 unit di Rumah Pangsa Taman Bersatu dan 7 unit di Rumah Pangsa Haji Manan masih tidak berpenghuni. Pengerusi Jawatan Kuasa Perumahan dan Kerajaan Tempatan Johor, Dato' Mat Jaiz Sardai berkata rumah tersebut akan dijual melalui skim sewa beli mengikut kategori Perumahan Komuniti Rakyat Johor PKJA, iaitu pendapatan isi rumah bawah RM3,000. Penduduk akan menyewa selama 5 tahun sebelum memasuki peringkat pembelian dan memohon pinjaman perumahan daripada institusi kewangan atau bank. Unit perumahan yang rosak pula akan dibaik pulih Kumpulan Prasarana Rakyat Johor KPRJ. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas melancarkan jauhar prihatin skim sewa beli hartanah Johor Rumah Pangsa Taman Bersatu dan Jalan Haji Manan di Keluang Johor. Keluang daerah pertama di luar Johor Bahru yang melancarkan skim berkenaan.
Ketua Pasukan Kebangsaan Vietnam Nguyen Van Kuyat bakal menjadi pemain import kelima dalam kota Asia mewakili skuad Liga Super Kedah atau Lang Merah bagi menghadapi saingan Liga Malaysia musim 2018. Pemain berusia 26 tahun yang mewakili Hanoi FC itu akan mewarisi skuad hijau kuning secara pinjaman. Membuat keputusan memilih Kedah berdasarkan rekod cemerlang pasukan gergasi utara tanah air ini yang meraih beberapa gelaran musim lalu selain dibarisi pemain muda berbakat. Malah Van Kuyat sanggup menolak beberapa tawaran lumayan termasuk kelab dari Thailand, Muang Thong United semata-mata mahu beraksi di Malaysia. Beberapa laman sosial turut mendedahkan penyertaan pemain sayap bersama juara Piala FA 2017 ini. Persatuan Bola Sepak Kedah KFA dijangka membuat pengumuman rasmi mengenai Van Kuyat dalam masa terdekat. Kombinasi antara Liridon Krasniqi dan Van Kuyat di bahagian tengah dijangka bakal mencetuskan fenomena baru memandangkan kedua-dua pemain itu memiliki aksi individu yang menarik. Sebelum ini, Kedah telah menandatangani kontrak dua pemain import baharu iaitu Pablo Payares dari Spanyol dan Alvaro Silva dari Filipina selain mengekalkan dua pemain import sedia ada iaitu Liridon dan Sandro da Silva Mendonca. Ini pula mengenai perkembangan skuad terjun elit negara setelah Ketua Jurulatih Yang Zhu Liang mengundur diri Christian Broca akan menggalas tugas sebagai penolong jurulatih kepada pemangku jurulatih Zhang Yukun sementara menunggu tonggak baharu. Keputusan Kesatuan Renang Amatur Malaysia menamakan jurulatih Australia Christian Broca sebagai penolong jurulatih bermula awal bulan ini merupakan inisiatif membantu skuad terjun negara menghadapi sukan Commonwealth dan sukan Asia. Menurut Broca, beliau teruja untuk bekerjasama dengan Zhang Yukun dan skuad terjun negara. From now on, the plan is to develop a solid relationship with the athletes, build their trust and develop their confidence and self-esteem so they can perform at their best at competitions. Jelasnya, sedia berkongsi kepakaran dengan Zhang Yukun akan menyuntik profesionalisme sains sukan dalam melatih skuad terjun negara. Jurulatih berusia 37 tahun ini yang pernah menjadi atlet terjun skuad Australia mempunyai pengalaman luas dalam kejurulatihan di United Kingdom sebelum kembali berkhidmat di Melbourne, Perth dan Adelaide. Masalah ketiadaan angin antara cabaran para pelayar bagi kejohanan regata antarabangsa Diraja Langkawi RLIR 2018. Perlumbaan yang memasuki hari keempat pada hari ini terpaksa ditunda ke sebelah petang berikutan ketiadaan angin sejak awal pagi seperti mana hari pertama kejohanan itu berlangsung. Menurut pengerusi penganjur RLIR, Tunku Soraya Daklah, berikutan itu beberapa perlumbaan terpaksa ditunda. The regatta is part of a circuit and we have to be very careful when we time the regatta so it doesn't clash with other races on at the same time so that we can capture the most number of boats. If you ask me 3 years ago, the winds were fantastic and so it's very, you can't predict when it's going to be. These days you can't predict when it's going to be raining, when there's going to be wind, when it's going to be dry. It's very, very hard, not like previously. Beliau ditemui RTM di Kelab Kapal Layar Diraja Langkawi RLYC. Beliau berharap pertandingan itu akan berjalan dengan lancar memandangkan ia telah pun memasuki fasa pertengahan dan esok merupakan hari terakhir kejohanan. RLIR menjadi salah satu acara utama dalam kalender kapal layar Asia dan menjadi tumpuan oleh ramai pelayar yang secara aktif bersaing di sirkuit kapal layar serantau. Lebih 20 kapal layar dari 9 buah negara seperti Australia, Denmark, Perancis, Jepun, Thailand, Rusia dan Singapura selain Malaysia sendiri berentap bagi edisi ke-16 tahun ini. Pasukan hoki Terengganu THT gagal meraih Piala Subangsih buat kali pertama selepas tewas 4-5 kepada Kelab Hoki Kuala Lumpur KLHC. Penentuan menerusi pukulan penalti di Stadium Hoki Batu Buruk Kuala Terengganu petang tadi tidak kesampaian membawa hasrat bergelar juara oleh THT. Kedua-dua pasukan terikat dua sama selepas tamat masa penuh perlawanan.
Terdahulu, pada separuh masa pertama, KLC selesa di depan dengan 2-0 hasil jaringan di suku kedua. Permainan hasil jaringan pertama menerusi pukulan sudut penalti yang disempurnakan main import dari Korea Selatan Jang Jong-yoon di minit ke-16. Jaringan kedua, KLC pula hadir menerusi gol padang yang disempurnakan Muhammad Hafizuddin Zaidi pada minit ke-24. Bermula di suku ketiga permainan, anak-anak buah Sajid Singh mula mengasak ke kubu lawan dan berjaya meraih gol pertama menerusi pukulan sudut penalti yang disempurnakan Faizal Sa'ri pada minit ke-44 bagi kedudukan 1-2. Jaringan penyamaan THT hadir pada minit ke-58 apabila dihadiahkan penalti stroke oleh pengadil dan mudah dijaringkan pakat pukulan sudut penalti dunia dari Argentina, Gonzalo Piliat. Tuan rumah THT yang terlebih dahulu mengambil pukulan penalti stroke menerusi Faizal Sa'ri gagal menyempurnakannya apabila terjatuh sekaligus memberi kelebihan buat KLHC. Jaringan terakhir KLHC oleh Mior Muhammad Azwan Hassan mengesahkan kejuaraan Piala Sumbangsih 2018 terus menjadi milik pasukannya untuk keputusan muktamad KLHC 5, THT 4. Kedua-dua pasukan bagaimanapun berkongsi satu mata bagi saingan TMB Liga Hoki Malaysia 2018. Piala Sumbangsih disampaikan Menteri Besar Terengganu, Datuk Seri Ahmad Razif Abdul Rahman. Jom jalan-jalan minggu ini membawa kita ke Gopeng Perak bersama Zarul Fahmi. Kita teruskan bersama Pak Zarul. Selamat datang ke Gua Kandu yang terletak di daerah Gopeng dalam negeri Perak ini. Antara produk pelancongan yang menarik yang terdapat di dalam negeri ini. Pelbagai aktiviti menarik ataupun aktiviti lasak yang ditawarkan di sini, antaranya aktiviti repelling di dalam Gua Kandu ini. Saya nak cuba aktiviti itu sebentar saja lagi. Teruskan menyaksi Jom Jalan-Jalan meneroka destinasi menarik Malaysia. Terletak di Kampung Gunung Mesah Hulu, Gopeng, Perak, Gua Kandu mempunyai keunikan dan keistimewaannya yang tersendiri. Sebelum kita meneroka gua yang bersejarah ini, saya akan lakukan dahulu aktiviti yang dinamakan repelling. Pertama sekali, saya akan memanjat pada ketinggian 70 kaki. Kita akan turun daripada sini, kita panggil repelling. Okay. Repelling ini lebih dalam ketinggian lebih kurang 70 kaki. So, nanti abang kena pegang tali yang hitam ini. Saya akan pakai finger of egg abang. Okay. Abang akan repel turun ke bawah. Lepas itu, saya kena satu safety line untuk abang. Kalau abang terlepas, sebab abang jangan risau, abang tekan jatuh terus ke bawah. Sebab kita pakai safety line. Okey? Abang umur, pertama keselamatan, saya nak turun 70 kaki jarak dari atas ke bawah. Setelah penerangan keselamatan diberi, saya bersedia untuk melaksanakan cabaran aktiviti ini. Masa diambil sekitar 20 minit. Memang amat mencabar juga memanjat gua ini sebenarnya. Selesai buat aktiviti repelling, saya dan kru 3J dibawa meneroka Gua Kandu yang penuh dengan sejarahnya. Berjalan dalam gua ini, anda harus berhati-hati kerana tiada laluan khas. Kisah kita ini dilukis oleh Portugis yang menandakan. Ya, yang originalnya. Anda turut dapat melihat tulisan asal pihak komunis yang membawa maksud selamat sejahtera kepada pengerusi Parti Komunis China Mao Zedong yang berkuasa. Untuk cerita orang kampung yang kami pun pernah jumpa tengkorak dalam ni. Ya. Banyak tengkorak dalam ni. Saya rasa kawasan ini tempat mana kata tempat pancung pala. Gua ini juga menjadi saksi kekejaman pihak Jepun terhadap penduduk setempat. Saya baru sahaja habis meneroka Gua Kandu ini dan ada cerita-cerita sejarah yang berada di dalam ini dan kesan-kesannya. Gua Kandu ini dulu merupakan tempat persembunyian pihak komunis dan juga tempat tentera Jepun sekitar tahun 1941 dan juga 1942. Dan kalau anda berkunjung ke negeri Perak, ini kawasan yang harus anda kunjungi. Jom jalan-jalan meneroka destinasi menarik Malaysia.
Nasional 8 edisi Jumaat 12 Januari berakhir di sini. Dan terima kasih di atas kesetiaan anda. Dengan itu, Assalamualaikum. Dan salam satu Malaysia.